Terima kasih Datuk Speaker untuklah memberi saya peluang untuklah mengambil bahagian untuklah membahas suatu akta untuk meminda akta penjara. Saya rasa beberapa isu yang saya nak sentuh di sini. Saya rasa kita perlulah meminda akta penjara ini kerana kita telah dalam parlimen ini ia telah meluluskan satu akta yang baru kita meminda akta pencegahan jenayah pada sidang yang lalu. Dan oleh sebab itu sekarang kita perlulah buat pindaan terhadap akta penjara ini juga. Tetapi saya rasa pada soal asasnya adalah apa itu tujuan untuk kita membuat pindaan terhadap akta pencegahan jenayah dan oleh begitu kita sekarang perlulah buat pindaan kepada akta penjara. Saya rasa kalau kita cakap kita buat pindaan kepada akta pencegahan jenayah kerana kita nak membanteraskan jenayah, tetapi kita semua tahu pindaan terhadap akta pencegahan jenayah ini adalah untuklah membanteras jenayah terancang. Tetapi setakat ini apa yang berlaku di masyarakat kita, apa yang menakutkan kita, kebanyakannya bukanlah kes-kes jenayah terancang. Saya nak memberi beberapa contoh. Beberapa wakil rakyat sendiri pun sudah menjadi mangsa jenayah. Sepertilah beberapa hari dahulu, ahli parlimen Seremban, tingkap keretanya dipecahkan kerana beliau terlupa untuklah membawa laptop dia bersama dengan beliau. Oleh sebab itu, tingkap keretanya dipecahkan. Dan juga pada Isnin yang lalu, seorang adun untuk adun Bukit Gasing di negeri Selangor, apabila beliau bersarapan pagi di kedai kopi, secara tiba-tibanya iPadnya dirompak juga. Jadi saya nak tanya, kes-kes sebegini, adakah ini adalah dikategori sebagai jenayah terancang juga? Bukan itu sahaja, bukan wakil rakyat yang menjadi mangsa, tetapi juga wartawan, seorang wartawan dari Malaysia Kini, rumah beliau di Petaling Jaya semalam pun kena rompak dan kerugian beliau adalah sebanyak RM9,000 pada waktu siang. Ini berlaku pada waktu siang dan kebelakangan ini satu kes yang amatlah menyakitkan hati kita adalah pembunuhan seorang galis yang barulah berumur 15 tahun, namanya Eng Yok Tin. Beliau dibunuh dan disumbatkan ke dalam beg pakaian pada Selasa yang lalu juga. Jadi saya rasa kes-kes sebegini berlaku, tetapi kebanyakan kes sebegini memanglah bukanlah jenayah terancang. Saya rasa sepertilah pembunuhan ini Eng Yok Tin, beliau dibunuh olehlah seorang lelaki yang dia kenal melalui internet, melaluilah pahami orang cosplay. Jadi ini adalah secara tiba-tiba bukanlah satu jenayah yang terancang, tetapi kes sebegini yang amatlah menyakitkan hati kita, yang amatlah membuat kita rasa keselamatan kita ataupun keselamatan anak-anak kita, kawan-kawan kita, ahli keluarga kita tidak terjamin. Jadi soal saya kepadalah Timbalan Menteri adalah selain daripada kita buatlah pindaan kepada akta pencegahan jenayah, kita sekaranglah buat pindaan terhadaplah akta penjara. Apa lagi yang kita ataupun Kementerian Dalam Negeri akan buat, boleh buat, sudah buat untuk memastikan bahawa kes-kes sebegini tidak akan berulang ataupun kes-kes sebegini akanlah semakinlah menurun. Ini pertama. Dan kedua, sekarang kita lah dalam pindaan yang dicadangkan ini memberilah kuasa kepada menteri untuklah menetapkan lokap di mana-mana balai polis dan juga bangunan mahkamah. Tetapi saya nak tanya di sini, selepaslah menteri itu menetapkan lokap di mana-mana balai polis dan bangunan mahkamah, sama ada CCTV akan dipasangkan di sana juga? Sekarang kalau menurutlah satu jawapan daripada Menteri Dalam Negeri, 316 lokap dan 50 bilik soal siasah dilengkapi dengan CCTV. Jadi saya nak tanya, boleh tak kita dapat jaminan daripada Menteri ataupun Timbalan Menteri bahawa untuklah
lokap yang diwujudkan di balai polis dan juga bangunan mahkamah ini kesemuanya akanlah dilengkapi dengan CCTV. Kerana saya rasa hak asasi untuklah orang yang kena tahan ini perlulah dijamin juga. Dan kalau kita merujuk kepadalah laporan tahunan Suhakam pada tahun 2012 ini. Di sana dia cakap adalah sebanyaklah 9 orang yang buat aduan dengan mereka bahawa mereka lah semasa mereka dibawa balik ke balai polis, mereka lah menghadapi polis brutality dengan izin. Antara 9 orang ini, salah orang adalah seorang wanita dan beliau cakap bahawa beliau lah kena pukul di balai polis. Dan beliau cakap bahawa anggota polis menggunalah force ataupun pukul mereka supaya boleh dapatlah confession of the wrongdoing dengan izin. Jadi saya nak tanya di sini, apakah itu langkah-langkah untuk kita memastikan bahawa pihak-pihak polis atau anggota polis tidak akanlah menyalahgunakan kuasa mereka? Saya rasa itu adalah penting. Kita tak bolehlah sejaklah sidang yang lepas sampailah hari ini, kitalah dimintalah untuklah memberi kuasa yang lebih berleluasa kepada pihak polis. Tetapi sebaliknya kita tak nampak apa-apa itu safeguard dengan izin ataupun apa-apa itu langkah yang diambil oleh pihak polis untuklah menjamin hak asasi manusia. Dan selain daripada itu, saya rasa sekarang kita di bawah ini atas pencegahan jenayah, kita lah bolehlah menahan seseorang ini selamalah 60 hari. Saya rasa itu akanlah membawa implikasi kewangan kepada kerajaan kita. Kerana setakat tahun ini, sudah ada 2 kes di manalah pihak polis kerajaan kita diarah untuklah membayar pampasan kepada seseorang individu kerana pihak polis telah salah menggunakan kuasa, telah salah tahan mereka. Sepertilah semalam, Mahkamah Tinggi Temerloh mengarahkan polis dan kerajaan Malaysia membayar RM370,000 kepada pengerusi anak Felda, iaitu Encik Mazlan Alimin. Dan hakim buat keputusan ini kerana beliau mendapati polis bersalah membuat tanggapan terhadap Mazlan dalam kes Felda Lebah Kuau Laut Pahang. Jadi oleh sebab itu, kerajaan Malaysia diperintahkan untuk membayar Mazlan RM300,000 bagilah ganti rugi am dan pulai ganti akta penjara. Ya, saya tahu. Tetapi saya rasa kata di bawah akta penjara ini, kita memberi kuasa untuklah pihak polis untuklah mempenjara seseorang. Ada kemungkinan bahawa seseorang itu kalau disalah untuklah letak dalam penjara, kerajaan kita perlulah bayar pampasan. Jadi sebab tu saya bawa kes-kes ini. Kerana kes-kes ini tahun ini sudah ada 2 kes. Dalam pengetahuan saya lah, mungkin ada yang lebih. Satu kes, kerajaan Malaysia diperintahkan untuk membayar sebanyak RM370,000. Dan selain daripada itu, pada bulan ini juga kerajaan kita masuklah satu perjanjian denganlah yang kita panggil 6 oranglah aktivis daripada PSM. Minta laluan Kulai. Penjelasan. Sekejap biar saya habiskan pengarahan ini. Okey. Melalut. Di mana kerajaan kita setuju untuklah membayar RM200,000 kepada 6 orang aktivis daripada parti PSM ini kerana kerajaan sendiri pun tahu mereka sudahlah buat kesalahan untuklah menahan enam orang ini. Jadi saya rasa kita perlulah memastikan bahawa kita perlulah mengambil langkah-langkah untuklah memastikan bahawa sekarang kita ada safeguard ataupun ada cara yang mencukupi untuk memastikan bahawa pihak polis tidak akanlah menyalahgunakan kuasa mereka. Ya. Yeah. Yes, you. Kulai. Kulai sedar tak sekarang ni bahawa kita telah ada sebenarnya undang-undang Akta Penjara 1995 di mana Seksyen 7
menetapkan bahawa kuasa diberi kepada menteri untuk untuk menetapkan lokap di bangunan balai polis dan juga bangunan mahkamah selama lebih kurang 30 hari. Pindaan yang kita bincang sekarang, yang kita bahas sekarang adalah pindaan untuk memasukkan kesalahan-kesalahan di bawah Akta Pencegahan Jenayah. Yang lain-lain adalah bawah akta-akta lain, kesalahan-kesalahan lain. Kenapa kita cerita pasal benda-benda lain yang tak perlu? Maknanya sekarang bawah pencegahan jenayah mungkin sehingga sampai lebih sedikit tambahan. Itu saja. Kenapa kita suka bercerita cerita benda-benda yang bukan-bukan? Betul lah. Kalau lulunya salah tahan saya dulu dah ada 30 sebab selama 30 hari. Tambahan sedikit saja. Yes, yalah, ini flow saya. Yeah, saya hanya ada 5 minit. Kalau berminat bahas nantilah saya rasa. Sekarang soalan asas sekarang adalah kita memberi kuasa yang lebih besar kepada pihak polis. Jadi kalaulah kerajaan kita ataupun anggota polis kita menyalahgunakan kuasa mereka, maksudlah kerajaan kita perlulah membayar pampasan yang lebih tinggi kepada rakyat Malaysia. Sebab tu saya membawa isu-isu ini. Saya hanya nak menegaskan di sini, kalau kita nak memberikan kuasa yang lebih besar kepada anggota polis, kita perlu adalah safeguard yang lebih kuat juga. Itu adalah paling penting. Kalau tidak, di sebelah tangan kita teruslah meningkatkan, memberilah kuasa yang lebih berleluasa kepada pihak anggota polis, tetapi tak ada safeguard yang lebih mencukupi ataupun safeguard yang lebih lengkap untuklah rakyat jelata. Ini bermaksud bahawa ada implikasi terhadap hak asasi manusia akan dicaburi, dan juga hak implikasi terhadap kewangan, ya, status kewangan. Dah 12 minit. Okey, jadi saya harap bahawa inilah saya rasa saya minta lah satu penjelasan ataupun pandangan daripada Timbalan Menteri supaya kita boleh bersama-sama bekerjasama untuklah membanteraskan jenayah. Sekian saja, terima kasih.